kerajaan negeri bercadang untuk mewujudkan satu jenama cili baru iaitu cili Melaka dan memperluaskan lagi tanaman sayur-sayuran itu di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Dr. Haji Sulaiman Mat Ali berkata, ia memandangkan permintaan cili yang semakin meningkat. Malah negeri Melaka begitu sinonim dengan penggunaan cili dalam masakan seperti asam pedas. Justru ujarnya, promosi cili Melaka perlu diperhebatkan sekaligus dapat membuka peluang pekerjaan baru dalam bidang pertanian moden. Kalau cili ini baik di sini, kita jenamakan lah cili Melaka ke cabai Melaka ke. Of course, Melaka terkenal dengan asam pedas. So, we need cili. Cili ini, you orang semua makan cili. Ya? Kalau tak ada cili, makan kurang enak. Jadi selain daripada kita makan harian ni tadi, cili dia juga, baru saya tahulah, kalau lama-lama kita boleh buat cili kering, cili powder, akhirnya jadi cili powder. Kemudian ada ekstrak daripada cili ni nak jadikan perfume pula. Beliau berkata demikian ketika membuat lawatan ke projek tanaman cili hasil kerjasama Yayasan Melaka dan Gerasi Gate Berhad Gerasi Cili bertempat di Bandar Hijau Air Keroh. Hadir sama Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Dr. Hasim Hassan, Timbalan Speaker Dewan Negara merangkap Ahli Lembaga Pengarah Yayasan Melaka Senator Datuk Seri Muhammad Ali Muhammad dan Pengurus Besar Yayasan Melaka Datuk Yusof Jantan. Dalam pada itu, beliau turut menggalakkan lebih ramai anak muda menceburkan diri dalam projek tanaman cili memandangkan ia mampu mendatangkan hasil yang lumayan. Semua orang, saya kata, boleh ambil rebut peluang untuk bertani, menjadi agropreneur. Saya sarankan kepada terutamanya golongan muda di luar sana yang hari ini mungkin di kalangan mereka yang terkesan daripada pandemik COVID-19 ini, rebut peluang. Ada tanah-tanah yang terbiar.